Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya dalam channel Diari Bomba. So di sini saya ingin berbagi atau mengongsikan sesuatu yang mungkin berfaedah kepada viewer dan subscriber yang lainnya. Sebelum itu saya ingin sampaikan, jangan lupa like, komen dan subscribe seperti biasa. Jika ada komen yang sesuatu kemusykilan ataupun pertanyaan yang timbul di pemikiran para sahabat dan para viewer lainnya, sila komen dan nyatakan di bahagian ruang komen di bawah, agar kita dapat berbagi dan sesi soal jawab dalam hal tentang berkaitan isu yang sebelum ni atau jenis kecemasan lainnya. Di sini saya ingin sampaikan cara seperti mana berlakunya kes yang sebelum ni dan macam mana jika berlakunya kecemasan melibatkan kebakaran, jarak yang jauh maupun kebakaran yang melibatkan rumah kayu. Saya ingin sampaikan apabila berlakunya kebakaran yang melibatkan rumah kayu ataupun kebakaran jenis kekal seperti rumah diperbuat daripada material keras, material batu bata, simen, konkrit lah bilang orang misalnya. So, beza antara dua ni, kayu dan juga konkrit. Kayu dia mudah terbakar, mudah rentung berbanding dengan batu bata. So, kalau jenis kayu, saya bagi tahu dalam tempoh 5 ke 15 minit mungkin hangus dalam 100%. Contohnya jenis kayu ni mengambil masa, tengok keluasan dari segi keluasan struktur tu, pembinaan tu. Jika dia luas mungkin mengambil masa dalam 10 hingga ke 15 minit. Tapi kalau dia kecil mengambil masa 5 ke 10 menit. Sila call direct ke balai bomba berhampiran tersebut. Sebab apa? Kami akan mengambil maklumat di bawah 15 saat untuk loceng dibunyikan dan kami akan bergegas kurang daripada 60 saat keluar daripada balai. So kami direct akan menuju ke tempat yang telah dilaporkan. So di sini apabila dalam perjalanan kami akan lalui traffic light 1, pengguna jalan raya lainnya juga ada. So jika yang memahami ataupun jalan tu one way sahaja, kiri dan kanan, so kami harus buat langkah berjaga-jaga agar tidak terlibatnya kemalangan ataupun menyebabkan kemalangan orang lain, pengguna jalan raya lainnya. So kami kena berjaga-jaga dalam masa patut juga untuk menjaga pengguna jalan raya yang lainnya. So kami tidak boleh sesuka hati untuk langgar sana, langgar sini. Walaupun ada orang di depan, walaupun ada pengguna jalan raya lainnya di depan, kami tetap akan berjaga-jaga juga untuk tiba di tempat kejadian. So di sini apabila pihak mangsa ataupun mangsa kebakaran tersebut call terus ke contohnya ke 999, dia akan sampai juga kepada kami dengan lebih kurang dalam 1 minit juga untuk capai kami punya lokasi yang berhampiran. Maksudnya di sini kebakaran di suatu tempat tu dan yang hampir adalah balai kami orang, dia akan 999 tu akan bagi tahu PGO, iaitu bahagian negeri Sarawak, Pusat Gerakan Operasi Bahagian Sarawak, akan salurkan maklumat kepada kami melalui sistem Lightcat. Sistem Lightcat ni, so di situ kami akan ambil details, maklumat dan nombor telefon mangsa dan sebagainya. So dia tidak terus ke balai kami, tidak. Dia terus akan capai pergi Pusat Gerakan Operasi Bahagian Negeri Sarawak dan pusat PGO akan salurkan maklumat kepada balai kami. So di sini jika boleh dikatakan, jika rakyat mengatakan pihak bomba asyik-asyik lambat,
saya boleh katakan kami telah keluar daripada balai bomba ni, yang kami keluar secepat mungkin. Kurang daripada 1 minit kami syak akan keluar, tayar kena bergolek. So pihak mangsa tidak boleh mengatakan yang kami ni lambat, sebab kami terima maklumat sesuai dengan panggilan, dan waktu itu juga terima panggilan, waktu itu juga dalam berapa saat kemudian kami akan keluar. So jika rakyat ingin mengatakan yang pihak bomba dan penyelamat ni lambat, kami pun tidak mau benda kebakaran tu, bencana itu, ataupun bilang orang, kami pun tidak mau risiko itu ditanggung oleh mangsa sendiri. Sebab apa? Sebab ini semua musibah. Kita tidak jangka ni benda berlaku. So kita tidak boleh salahkan siapa-siapa. Mungkin akan menimbulnya emosi, sebab saya pun ada hati dan perasaan, kami pun semua ada hati dan perasaan. So kata orang, setiap musibah tu akan timbulnya emosi, sama ada sedih, marah dan sebagainya. Tapi bagi kita ni manusia yang punya akal yang sehat dan sebagainya, kita kena kontrol tu semua. Kami sebagai bomba dan penyelamat, begitu juga bomba dan penyelamat lainnya, mengharapkan sesuatu ni dapat dielakkan juga. Kami sudah buat sedaya upaya untuk melakukan yang terbaik untuk rakyat dari segi panggilan, kecemasan, jenis operasi apapun, jauh di manapun kami akan respon secepat yang mungkin berpandukan maklumat yang telah kami diberikan. Kami telah lakukan sesuatu perbuatan di luar daripada kemampuan kami, tapi kami usaha untuk tiba di kawasan tersebut, berisiko tersebut dengan tepat. Seperti mana KPI kami mengatakan, setiap keluaran 1 kilometer melibatkan 1 minit. So dalam keadaan jarak kami kepada lokasi, perumpamaan seperti yang sebelum ni berapa hari lepas, 6 km, kami akan cepat, kami akan mempercepatkan diri kami, kelajuan kami dalam keadaan berhati-hati. Bagi semua pihak jalan raya, pengguna jalan raya lainnya, bagi kerjasama dengan kami, insyaAllah kami akan sampai di tempat kejadian dengan cepat dan tepat. Setelah berlakunya perkara yang tidak diinginkan berapa hari lepas, pihak kami, iaitu penyelia kami sendiri, telah mengajak saya untuk membuat report di sana atas sebab gesakan lainnya. Sebab benda ni kami takut benda ni akan berulang lagi, ataupun seperti sebelum ni kepada arwah PBK 2 Adib. So benda ni kami membuat inisiatif sendiri untuk mengadakan body camera. Body cam ni untuk merekod segala operasi yang tidak kami ingini, ataupun sekaligus mengenang kami punya kerjaya masa silam. Kami ada rekod untuk buat penyimpanan pribadi ataupun untuk tontonan awam. So bukan suka-suka kami rekod sesuatu benda tu untuk famous ke ini ke, tidak. Cuma kami rekod untuk kepentingan jabatan, untuk kepentingan diri sendiri. Dan seperti yang berlaku baru-baru ni, kami bawa ni kes kepada rakyat agar rakyat tahu macam mana operasi kami berlaku ataupun operasi kami berlangsung. Kami membuat inisiatif sendiri untuk merekod sesuatu operasi yang melibatkan keganasan-keganasan maupun yang tidak dijangka seperti baru-baru ini. Kami pun telah menarik balik kes tersebut atas budi bicara penyelia kami sendiri. Sebab itu biar beliau yang punya sebab sendiri, mungkin sebab tersendiri, sebab ingin menjaga hati pihak keluarga juga. So apa-apa pun memang kes itu sudah kami orang tarik, tapi atas desakan, sebab desakan video yang tular baru-baru ini, mungkin saya pas video tu dan orang tidak bertanggung jawab untuk memviralkan tanpa mengkaburkan atau melindungi aib yang berlaku. So di sini saya mohon maaf kepada mereka maupun dan pihak keluarga. Bukan niat saya untuk memviralkan atau mengaibkan sesama sendiri. Video tu viral
tanpa saya duga. Saya bangun-bangun, banyak orang call bilang begini-begini, video tu viral sudah lan, begini, ini dan sebagainya. Apa yang mampu saya kontrol sewaktu benda tu berlaku. So, saya mau sampaikan di sini, gunakan akal yang sehat agar sebelum melakukan sesuatu perbuatan yang tidak-tidak, agar kita sentiasa berwaspada. Mungkin perkataan saya ni mungkin ada agak berbelit sedikit, maupun mungkin ada yang kurang paham, sebab saya lahir di Sabah, yaitu pantai timur di bahagian Tawau Sabah, dan saya sekarang bertugas di Balai Bomba dan Penyelamat Lawas Negeri Sarawak. So mungkin agak slang saya ada agak ke pantai timur sebelah Sabah. Mungkin sebab memang saya lahir di sana, mestilah bilang orang ikut slang bahagian sana. Sebab jika kita call bomba dalam keadaan 50 ke 60% telah dijilat api, bahan tu telah dijilat api, mungkin kami akan sampai, mungkin bahagian kebakaran tu telah merebak kepada 100% bahagian. So kami pihak bomba tidak boleh membuat apa-apa melainkan cover ataupun backup rumah yang belum kena api atau dijilat api, belum merebak kepada bahagian lainnya. Mungkin itu kami akan dapat backup. Tapi rumah yang telah terbakar, kami tidak boleh membuat apa-apa ataupun memulihkan semula tu rumah, melainkan rumah tu ada fire detector dan sebagainya. Kalau rumah tu ada fire detector ataupun ada pencegahan daripada awal, sebab fire detector telah menghalang merebaknya tu api dan sebagainya. Jika ada lah, kalau tidak ada, mungkin orang sekitar sana boleh membuat respon yang pertama, tindakan yang pertama untuk mengurangkan atau kurangkan kemerebakan atau mengecilkan lagi api itu. Ataupun pihak awam tidak tahu macam mana sistem kami bekerja. Sistem kami bekerja, saya sebagai nozzle man, pemegang nozzle yang utama tu, saya akan sampai dahulu di sana, berpandukan arahan penyelia. Dia akan ambil gambar di belakang saya, untuk itu laporan peribadi kami punya operasi sendiri. Bukan suka-suka penyelia kami orang buka handphone gambar, bukan. Dia gambar sebab dia mau antar laporan di kawasan tersebut ada bencana. Dan saya sebagai nozzle man, attacking yang pertama untuk melindungi kawasan yang belum terkena dan ingin menyejukkan kawasan tersebut agar tidak berpindah ke satu tempat lainnya. So, iaitu kamu jangan salah sangka apabila penyelia kami orang datang mengambil gambar situasi dan keadaan setempat, kerana kami juga perlu laporan untuk dihantar kepada PGO ataupun pada kami punya ketua-ketua atasan yang lainnya, agar mereka tahu situasi dan keadaan setempat. So, kalian jangan berburuk sangka atas apa yang dilakukan oleh penyelia kami orang. Dia akan sampai sana, dia akan membuat size up dan melakukan SEO agar kami dapat tahu situasi keadaan sebelum kami menjalankan tugas. Kami mohon maaf, kami tidak sengaja untuk memviralkan benda tu, dan video viral tersebut bukan atas tangan saya, bukan atas tangan sahabat-sahabat anggota-anggota lainnya, anggota bomba dan penyelamat lainnya. Mungkin ada satu atau dua orang yang tidak bertanggung jawab menyebarkan video tu, sampailah video tu tular. Kami mohon maaf, memang video tu dari saya, sebab saya share video tu untuk tontonan anggota-anggota bomba lainnya, sebab benda tu adalah bahan bukti daripada kami agar benda tu tidak, kata orang, tidak berulang lagi. Biarlah benda tu membuka mata dunia, membuka mata masyarakat Malaysia agar tukarlah persepsi, tukarlah cara berfikiran tentang bomba ni. Bomba ni telah membuat kerja semampu dan seusaha kami, berusaha semampu dan seikhlas mungkin untuk melakukan tanggungjawab yang telah diberi untuk tiba di suatu lokasi
yang telah dilaporkan. So, maafkan kami jika berlakunya sesuatu yang tidak diingini atau menambah kesankan lagi pihak mangsa. Saya mohon maaf. Wakil daripada pasukan kami dari pasukan Bravo, kami mohon maaf jika kurangnya melakukan sesuatu yang tidak mereka ingini atau pihak keluarga ingini. Kami mohon maaf. Dari ujung kaki hingga ujung rambut kami telah lakukan sebaik mungkin dan seusaha kami sendiri. Kata orang, buang yang keruh, ambil yang jernih. So, apa-apa pun kami usaha semampu kami untuk anda yang melihat video ini, yaitu rakyat, agar support kami, beri kerjasama kepada kami untuk melakukan kerja-kerja operasi yang melibatkan harta, benda maupun nyawa. Siapapun ia, bangsa apapun dia, agama apapun ia, dan latar belakangnya bagaimana, kami akan tetap membantu dan tetap menjalankan tugas seperti mana yang telah kami sumpahkan, lafazkan, mengikut orang kami sanggup gadaikan nyawa demi rakyat dan harta benda anda semua. Jika benda ini berguna untuk rakyat lainnya, share-sharekanlah kepada kawan agar benda ini bermanfaat kepada mereka. So, saya ingatkan lagi, jangan lupa save nombor tu di telefon ataupun buat catatan di dinding ataupun memo-memo untuk supaya benda tu kita lihat. Polis punya nombor, ambulans, kecemasan lainnya, dan yang paling penting bomba jika berlakunya kebakaran maupun melibatkan sesuatu bencana yang tidak kita ingini. Saya mau sampaikan yang paling jelas, bomba ni bukan superhero ataupun ada kekuatan yang telah disalurkan kepada bomba untuk call terus sampai di tempat kerjanya. Tidak. Bomba ni manusia sama seperti kalian. So, kalian kena pahami kami seperti mana. Akhir kalam saya ucapkan, kami mohon maaf dari ujung rambut hingga ujung kaki jika ada tersilap kata maupun perbuatan yang tidak kena di mata maupun di telinga pihak viewer ataupun pihak mangsa. Saya wakil daripada pasukan B, mohon maaf dari ujung kaki hingga ujung rambut. Berharap benda ini menjadi pengajaran pada para masyarakat lainnya agar benda ini tidak berulang lagi. Dan itulah yang kami harapkan, agar tidak berlakunya lagi serangan-serangan fizikal kepada pihak anggota bomba dan penyelamat lainnya lagi. Jika ada yang tidak paham, komen di ruang kolom di bawah, ruang komen di bawah untuk kita bertukar-tukar fikiran. So, apa-apa pun, akhir kalam saya mengucapkan ribuan terima kasih pada viewer stay sampai sekarang ni untuk melihat apa yang saya sampaikan. So, apa-apa pun jangan lupa like, komen dan subscribe. Jika berguna, katakan berguna, dan jika tidak, abaikan. So, apa-apa pun, akhir kalam daripada saya. Wassalam. Kita jumpa lagi next video ataupun next operasi lainnya. Apapun, salam dari bomba. Assalamualaikum.